Encik Ya, saya, saya lagi tajuk mengenai jelima orang Malaysia ni sekarang. Kita selama ni sudah terbiasa dengan kerajaan yang majoriti. Yang mentadbir negara ni sebagai kerajaan majoriti. Dan boleh membuat keputusan dan dasar-dasar sebagai satu parti yang majoriti. Tapi sejak belakangan ni nampaknya tak ada siapa yang boleh jadi kerajaan majoriti. Dan hanya bergantung hidup dan kekuasaan mereka uh, bersandarkan minoriti punya position. Uh, boleh komen sikit macam mana dia uh, boleh berjalan uh, <laughs> yeah. uh, pada hakikatnya saudara memang tepat sekali sejak daripada satu hari bulan Mac 2020 apabila Tan Sri Muhyiddin Yassin mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri pada hakikatnya dari sudut perundangan urus takbir uh, negara kerajaan yang kita ada sekarang adalah satu kerajaan minoriti kenapa saya katakan minoriti sebab satu-satunya parti berdaftar sekarang yang mengandungi Perdana Menteri di dalam parti tersebut adalah Perikatan Nasional. Dan Perikatan Nasional mengandungi Ahli-Ahli Bersatu dan juga Ahli-Ahli PAS. So kalau kita ambil jumlahnya, lebih kurang 30 lebih daripada parti bersatu dan beberapa belas daripada PAS. Maka jumlahnya tidak sampai 112 pun. Tetapi mereka menjadi kerajaan kerana Perikatan Nasional disokong oleh Barisan Nasional. Dan di situ adalah satu perkara yang lebih pelik. Sebab Barisan Nasional pun secara tidak rasmi mengatakan mereka mempunyai muafakat nasional. Secara tidak rasmi. Tapi satu lagi gabungan di bawah muafakat nasional selain daripada Barisan Nasional adalah PAS. Tapi PAS terkandung di dalam Perikatan Nasional yang official, yang rasmi. Jadi ini pun adalah satu keadaan yang cacar marba, yang mengelirukan dan mencelarukan. Walaupun sekalipun, pokoknya kerajaan sekarang di bawah Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah kerajaan minoriti. Tapi mereka dapat membentuk kerajaan kerana pada ketika itu, pada 1 Haribulan Mac ataupun tarikh sebelum daripada itu, mereka, yakni Tan Sri Muhyiddin Yassin, telah meyakinkan ke bawah Duli Tuanku bahawa dia mempunyai sokongan majoriti di parlimen okay. pada masa itu dan beliau menjadi kerajaan minoriti yang disokong dengan ahli parlimen majoriti di dalam dewan rakyat now pada masa sekarang adakah Tan Sri Muhyiddin Yassin mempunyai sokongan majoriti di parlimen adalah satu persoalan yang baru-baru ini ditampilkan iaitu apabila Anwar Ibrahim telah membuat satu pengumuman ...pada hari Rabu, 23 September... ...bahawa kononnya... ...beliau mempunyai sokongan majoriti di dewan rakyat. Baik, pada hakikatnya... ...Anwar Ibrahim sendiri... ...di dalam parti Pakatan Harapan... ...jumlahnya adalah minoriti. Jadi kalau Anwar Ibrahim atau sesiapa sahaja... ...daripada Pakatan Harapan membentuk kerajaan... ...jikapun pada teorinya... ...ianya juga adalah satu kerajaan minoriti. Yang disokong jika ada boleh mana-mana ahli dewan rakyat lain untuk menaikkan jumlahnya mengatasi 112 dan ke atas ya jadi isu tentang kerajaan pada zaman sekarang ni sejak episod PRU 14 9 hari bulan Mei 2018 sememangnya rakyat perlu biasakan diri dengan mana-mana kerajaan selepas pilihan raya umum ataupun kerajaan-kerajaan yang bertukar semasa persidangan PRU mana-mana seperti yang berlaku pada 18 Mac sekalipun adalah satu kerajaan minoriti dan besar kemungkinan kita akan menghadapi apa ini, keadaan di urus tadbir negara kita oleh kerajaan kerajaan minoriti dengan sokongan-sokongan kuat ataupun sokongan-sokongan rapuh oleh ahli-ahli dewan rakyat parti-parti lain di dewan rakyat. Jadi persoalannya balik kepada soalan tadi, bagaimanakah urus tadbir? Di situlah dia ada beberapa perkara. Apabila tidak ada suatu parti majoriti, maka apa-apa usul atau polisi yang dibentangkan di parlimen di atas dasar kerajaan tersebut boleh pada bila-bila masa dicanggah ataupun ditolak oleh ahli-ahli dewan rakyat yang menyokong kerajaan itu tetapi tidak menjadi ahli parti kerajaan itu. Dan jika itu berlaku, maka suatu kerajaan akan tercabar setiap masa dari masa ke semasa bergantung kepada polisi-polisi tersebut di mana diuji kekuatan sokongan majoriti mereka. Dan apabila perkara itu berlaku, contohnya lah, pada bulan Oktober hujung ini ataupun bulan 11 nanti apabila Belanjawan tahun 2021 dibentangkan. Dan jika pada masa itu tidak mendapat sokongan sebahagian daripada ahli uh, kerajaan yang menjadi Kerajaan Perikatan Nasional iaitu tidak mendapat sokongan Barisan Nasional contohnya, UMNO contohnya. Maka uh, Kerajaan Muhyiddin Yassin jika gagal untuk dapat kelulusan Belanjawan memaksud mereka telah hilang majoriti di Parlimen. Dan Belanjawan adalah salah satu usul ataupun keperluan utama dalam mana-mana persidangan parlimen, in fact persidangan tahunan parlimen sebab belanjawan dan wang negara adalah tertakluk kepada kelulusan belanjawan tersebut. Dan tanpa kelulusan itu, perbelanjaan tahun 2021 secara per perlembagaannya tidak menjadi suatu perbelanjaan yang sah atau tertangguh kesahihannya. Dan itu akan menjadi cabaran kepada suatu kerajaan yang dibentuk secara minoriti cuma melalui sokongan ahli-ahli parti lain di dalam dewan rakyat. Berbalik kepada isu Anwar Ibrahim, saya juga telah sentuh sebelum ini bahawa perkara ini mendapat ataupun mempunyai beberapa pilihan dan beberapa perkara dan proses yang boleh berlaku yang mana kita menunggu terlebih dahulu suatu keputusan daripada istana di mana ke bawah Duli Yang di-Pertuan Agong. Akan memaklumkan, saya difahamkan pada petang ini tentang kedudukan terkini berkaitan kegeringan penyakit ataupun sakit yang dialami oleh Tuanku dan adakah atau apa-apa pengumuman lanjut berkaitan dengan kenyataan Anwar Ibrahim tersebut dan jika perlu selepas daripada itu tanpa mendahului Istana kita boleh memberikan komen berkaitan dengan keperlembagaan ataupun perundangan proses tersebut jika ada. Skip.